Apa yang pasti selepas insiden kekecohan pada 2010 dan 2011, skuad Harimau Malaya berdepan lagi detik cemas di Stadium Gelora Bung Karno. Mana tidaknya atas faktor keselamatan, pasukan kebangsaan diiring keluar dari stadium ke hotel penginapan menggunakan kenderaan perisai Barracuda. Seperti yang berlaku pada final kedua Piala AFF 2010 dan Sukan SEA 2011, khidmat kenderaan perisai Barracuda sekali lagi menjadi medium pengangkutan skuad bola sepak kebangsaan untuk keluar dari stadium. 5 buah Barracuda disediakan pihak keselamatan Indonesia bagi membawa ke semua 24 pemain dan pegawai skuad kebangsaan untuk pulang ke hotel penginapan 2 jam selepas perlawanan tamat. Mungkin ada yang sudah merasai pengalaman ini, namun bagi pemain-pemain muda, ini sesuatu yang baru. Saya pengalaman yang terbaik.